Assalamualaikum, hai, apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda apakah tips-tips ataupun cara-cara yang kita boleh lakukan untuk kita mengekalkan kesuburan ataupun menjagakan kesuburan bonsai meme kita ataupun bonsai mini yang kita telah buat. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimanakah cara ataupun tips-tips yang kita boleh lakukan untuk mengekalkan kesuburan bonsai mini kita, pastikan Anda mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jangan skip tahu, nanti Anda terlepas pandang. Jom kita teruskan. Baiklah teman-teman, antara bahan-bahan yang kita perlukan dan langkah-langkah yang kita perlu buat untuk kita mengekalkan bahan bonsai meme ataupun bonsai bonsai meme ataupun mini kita untuk sentiasa di dalam keadaan subur dan segar ialah macam ni. Okey, perhatikan betul-betul ya. Okey, yang pertama kita perlukan ialah kita memerlukan bonsai kita. Okey, utamanya ini adalah saiz mini ya teman. Saiz mini. Ini saja. Okey, itu yang pertama kita perlukan bahan bonsai kita ataupun bonsai bonsai meme kita. Yang kedua kita memerlukan air ya teman, air. Okey, lepas itu yang kita memerlukan media tanam. Okey. Yang keempat kita memerlukan pasu. Okey. Pasu dan pastikan pasu kita tu ada berlubang ke bawah ya. Pak, macam tu, dan kita memerlukan perangkap nyamuk ni untuk kita menutup lubang nanti. Pak. Okey, baiklah teman-teman, sekarang kita teruskan ke langkah yang seterusnya, itu apakah langkah-langkah ataupun apakah yang kita perlu lakukan untuk kita mengekalkan bahan bonsai bersize mini kita sentiasa segar dan subur. Okey, baiklah teman. Yang pertama sekali yang Anda lakukan ialah sediakan pasu kosong, pasu baru ya. Sama ada plastik ataupun seramik ataupun tanah liat ataupun daripada simen ataupun buatan sendiri, semuanya boleh digunakan ya teman. Untuk perkongsian kali ini saya hanya menggunakan pasu plastik ya. Murah saja ni teman. Ini cuma RM2,5 saja. Okey. Lepas tu kita masukkan ke dalam pasu ni media tanam yang subur. Okey teman-teman, seperti biasa ya, di sini saya menggunakan media tanam campuran daripada yang pertama serpihan batu bata, kokopit, kompos, pasir kasar, tanah subur. Itu adalah antara bahan yang saya gunakan sebagai media tanaman untuk saya menyuburkan bahan bonsai mini saya. Okey, kita masukkan ya teman, kita masukkan ke dalam pasu ni. Okey, bismillah. Okey, kita masuk macam tu. Okey, lepas tu apa kita perlu lakukan? Okey, lepas tu apa yang kita perlu lakukan ialah, okey, sekarang kita akan masukkan bonsai kita yang bersih meme ni ya ke dalam pasu ni. Kita masuk ke dalam macam tu ya. Kita masuk ke dalam macam tu, kita tekan macam tu. Lepas tu langkah seterusnya lah yang kita perlu lakukan. Okey. Sekarang pastikan anda meletakkan pasu bonsai mini anda berada betul-betul di tengah-tengah pasu besar ni teman ya. Okey, kita letak macam tu. Kemudian kita ambil lagi media tanam yang baru, kita tambahkan lagi dalam pasu yang luar ni. Okey, kita tambahkan media ya. Okey, sekarang kita tambahkan lagi media ya. Okey teman-teman, untuk tips menambah media yang baru di dalam pasu yang baru ni teman-teman, yang lebih besar ni ya, bagian luar ni, pastikan anda menambah media tanam tu sehingga menimbusi pasu yang kecil ni ya. Biarlah pasu yang kecil ni tertimbus oleh media ya. Okey, faham pastikan pasu yang kecil ni tertimbus ya. Okey, kita letak macam tu. Okey, sekarang kita akan letakkan media tanam ke dalam pasu ni. Okey, kita letakkan dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim, tambahkan media. Letakkan macam tu ya. Okey, kita tambah lagi ya. Okey, teman-teman, kita tambah lagi ya. Lagi. Okey, kita macam tu. Dia penuh. Kita padatkan sikit-sikit.
lagi ke sini. Oke, gitu ya. Tambah sikit lagi. Oke, teman. Sekarang kita ke langkah seterusnya ya. Oke, langkah seterusnya ya, apa yang kita perlu lakukan ya untuk mengekalkan kesuburan bahan bonsai mini kita nih. Kita akan siram dengan menggunakan air ya. Kita siramkan air biar media tanam kita basah ya. Siram dengan menggunakan air. Nah, siram macam tu. Oke. Oke, macam tu ya. Kita siram macam tu. Oke, macam tu. Baiklah teman-teman. Itulah tadi ya langkah-langkah ataupun apakah perkara yang perlu kita lakukan, yang boleh kita lakukan, atau tips yang boleh kita lakukan untuk kita mengekalkan bahan bonsai ataupun bonsai bersaiz mini kita supaya sentiasa kelihatan subur dan segar. Ini adalah cara ataupun tips yang boleh anda lakukan ya teman, yaitu dengan meletakkan bahan bonsai mini kita tadi ke dalam pasu yang lebih besar ya. Kemudian letakkan media tanam sehingga menimbus pasu kecil tadi. Yang penting ingat teman-teman, pastikan pasu tadi ada lubang di bawah ya, supaya akar dapat keluar daripada lubang itu nanti, dapat mengambil makanan yang kita letak pada dalam media bahan yang luar pasu besar tadi ya, dalam pasu besar tu. Ingat teman-teman, ingat itu adalah tips ataupun langkah-langkah yang anda boleh lakukan sekiranya anda menginginkan bonsai bersaiz mini anda ataupun bersaiz meme yang anda miliki sentiasa kelihatan subur dan segar. Itu adalah tip-tip ya teman-teman. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya perkongsian daripada saya untuk pada kali ini, yaitu bagaimana ataupun apakah tips ataupun cara yang kita boleh lakukan untuk kita mengekalkan bahan bonsai kita yang bersaiz mini ataupun meme menjadi kelihatan sentiasa subur dan mekar, yaitu dengan meletakkan bahan bonsai ataupun bonsai kita yang bersaiz mini itu di dalam bekas yang lebih besar ataupun pasu yang besar ya. Kita timbus di dalam media tanam dengan media tanam yang subur. Lepas itu kita siram dengan air. Lepas itu kita letakkan di dalam tempat yang lindung dengan cahaya matahari dulu ya teman-teman. Ini adalah untuk tujuan membiasakan bahan bonsai ataupun bonsai mini kita ini dengan cahaya matahari. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah ataupun apakah tips-tips yang boleh kita lakukan untuk kita mengekalkan kesuburan pada bahan bonsai mini kita. Baiklah teman, seperti biasa ya, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya kali ini bermanfaat kepada anda, terutamanya kepada anda pemula juga seperti saya ya teman, pastikan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya, supaya anda menjadi orang yang pertama akan mendapat mengikuti perkongsian ataupun perkembangan terbaru di dalam channel saya ini, terutamanya alam berkaitan pembonsaian. Baiklah teman, seperti biasa ya, sekiranya anda ada cadangan ataupun persoalan, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan anda. Dan terima kasih saya ucapkan kepada anda kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Dan terima kasih juga saya ucapkan kepada anda di atas cadangan yang telah anda berikan kepada saya. Ini sangat-sangat membantu dan memberi semangat kepada saya untuk terus berkongsi di dalam channel saya ini. Baiklah teman,
Bagi Anda yang belum subscribe, silalah subscribe ya. Karena subscribe itu sangat mudah. Sama-sama kita berkongsikan ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan kita juga akan sama-sama mendapat manfaatnya, insyaAllah. Dan kepada Anda yang sudah subscribe itu, saya ucapkan selamat. Maju jaya bersama-sama kita. Sama-sama satu hobi, iaitu hobi pembonsaian. Semoga kita sama-sama dapat manfaat dan sepanjang ya, insyaAllah. Selagi kita melakukan yang terbaik, insyaAllah. Ya teman-teman. Baiklah teman, cukup sampai ini dulu ya. Sebelum saya mengakhirkan perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalim. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia hingga akhirat, insyaallah. Amin. Baiklah teman-teman semua, sampai saja dulu dari saya untuk kali ini. Salam satu hobi, salam bonsai, salam satu Malaysia. Bye bye.